Baik, kita mulakan surah At-Taghabun mulai daripada ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya'lamu, ia mengetahui, ma akan apa yang, bis samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa ya'lamu, dan ia mengetahui, ma akan apa yang, tusirruna, kamu rahsiakan, wama, dan apa yang, tu'linun, kamu terangkan. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, bizati, dengan yang empunya, as-sudur, dada-dada. Semak semula. Ya'lamu ma fis samawati wal ard. Ia mengetahui akan apa yang di langit-langit dan bumi. Mana Allah. Yang ayat sebelumnya, ia telah membentuk kamu dengan sebaik-baik bentuk. Dia mengetahui apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Dan ia mengetahui akan apa yang kamu rahsiakan dan apa yang kamu terangkan. Mana tidak ada satu yang sebenarnya hakikatnya tidak ada yang terlindung daripada Allah Ta'ala. Ya, baik kita rahsiakan, baik kita terangkan. Semua pada ilmu Allah. Wallahu alimun bizati sudur. Dan Allah amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Ya, dada-dada itu yang dimaksudkan ialah hati. Mana Allah mengetahui segala isi hati. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi. Alam, adakah tidak? Ya'tikum, ia datang kepada kamu. Ayat yang kelima, surah Taghabun. Adakah tidak ia datang kepada kamu? Naba'u, oleh perkhabaran. Alladzina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Min qablu, daripada dahulu. Fazaqu, maka telah merasakan mereka. Wabala, akibat. Amrihim, urusan mereka. Walahum, dan bagi mereka, azabun alim, azab yang amat pedih. Alim, pedih. Azim, besar. Syadid, azabun syadid, itu azab yang bersangatan.
Baik, saya mak semula. Ayat 5. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu. Adakah tidak ia datang kepada kamu oleh perkhabaran orang-orang yang telah kafir mereka daripada dahulu? Maknanya, wahai orang-orang kafir, tidakkah sampai berita mengenai orang-orang kafir yang terdahulu? Apa akibatnya? Ya, dengan mempertahankan kekufuran di hadapan Rasul-Rasul Allah. Fazaku, maka telah merasakan mereka wabala amrihim, ya, akibat urusan mereka. Akhirnya mereka merasakan, ya, apa yang dirasakan oleh orang kafir terdahulu. Walahum azabun alim, dan bagi mereka azab yang amat pedih. Maknanya bukan hanya pedih, ya, di dunia saja, tapi akan membawa lebih pedih di akhirat. Ya. Itulah azab Allah, yang mana, ya, berita ini patutnya orang-orang kafir dah tahu. Itu dikatakan satu soalan. Wahai orang-orang kafir, tidak datang kepada kamu berita orang-orang kafir dahulu, yang mana mereka telah merasakan, ya, akibat azab, ya, yang dilakukan, kekufuran yang mereka telah lakukan dan mereka pertahankan. Ya. Baik, sambung lagi. Zalika, itu, bi'annahu, dengan sebab bahawasanya ia, dengan sebab bahawasanya ia, kanat, adalah ia, ta'tihim, ia datang kepada mereka. Yang baru masuk, ya, ayat 6, ya. Surah At-Taghabun ayat 6. Kanat, adalah ia, ta'tihim, ia datang kepada mereka. Ta'tihim tu, ya, ia datang kepada mereka, rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka, bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Faqalu, maka telah berkata mereka, abasyarun, adakah seorang manusia, yahdunana, mereka memimpin akan kami, mereka memimpin akan kami. Fakafaru, maka telah kafir mereka. Watawallau, dan telah berpaling mereka. Wastaghna, dan telah cukup ia. Allahu, oleh Allah. Wallah, dan Allah. Ghaniyun, amat kaya. Hamidun, lagi amat terpuji. Baik, saya masuk mula. Zalika bi'annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Itu, kenapa itu tu maknanya balik kepada kenapa mereka, ya, menerima azab yang amat pedih.
itu, ya, bi annahu, dengan sebab bahawasanya ia kanat statihim, adalah ia datang kepada mereka oleh rasul-rasul mereka bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Ya, punca mereka diazab disebabkan rasul dah datang kepada mereka dengan membawa keterangan-keterangan, ya, bukti-bukti ataupun keterangan. Keterangan itu terkadang ia adalah kalam Allah, wahyu Allah yang disampaikan kepadanya. Yang kedua, keterangan bukti sebagai rasul itu Allah berikan bersamanya mukjizat. Ya. Artinya mukjizat itu dapat mengatasi segala kelemahan-kelemahan yang mereka ada-adakan seperti sihir dan lain-lain. Oh, apa dia punya penerimaan? Faqalu, maka telah berkata mereka, abasyarun yahdunana, adakah seorang manusia mereka memimpin akan kami? Mana manusia ke yang nak pimpin kita? Bahasa dia macam tu. Adakah manusia nak pimpin kita? Dia jadi rasul kita? Jadi dipersenda-sendakan, ya, disindir-sindir, ya. Jadi anggapan mereka apa? Anggapan mereka, kalau, ya, yang memimpin kita tentulah bukan manusia, ya, malaikat ke, jin ke. Anggapan dia macam itulah. Ini manusia macam kita, makan, minum, pergi pasar dan sebagainya. Orang macam ni nak pimpin kita, tak payahlah. Bahasa ni macam itulah. Fakafaru, maka telah kafir mereka. Watawallau, dan telah berpaling mereka. Mana mereka kafir ini tak percaya. Berpaling, mereka pergi, lari. Ya, tak nak dengar. Tak nak dengar apa yang disampaikan oleh rasul-rasul itu. Wastaghnallah, dan telah cukup oleh Allah. Wallahu ghaniyun hamid, dan Allah amat kaya lagi amat terpuji. Maksudnya Allah cukup, Allah tu, ya, cukup dari keimanan mereka. Allah kaya, ghani itu makna kaya. Ya, dengan kekufuran mereka, dengan perpalingan mereka, ya, Allah itu miskin. Allah jadi miskin, Allah jadi susah. Tak. Allah tetap kaya, Allah tetap terpuji. Sebab langit dan bumi dan isinya Allah yang menciptakan. Ya, maka pujian itu balik kepada Allah. Jadi Allah memang amat kaya. Itu, ya. Kekufuran mereka, perpalingan mereka tidak menjejaskan, ya, kekuasaan Allah Ta'ala. Yang rugi mereka, ya. Allah tetap kaya. Baik, sambung lagi pada ayat yang ke-7, ya. Za'amah, ya, telah menyangka ia. Allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Bahawa lan sekali-kali tidak akan yub'atsu, mereka dibangkitkan. Mereka dibangkitkan. Qul, katakanlah oleh engkau, bala, bahkan sebenarnya. Wa Rabbi, demi Tuhanku, latu ba'atsunna, sungguh kamu mesti dibangkitkan. Sungguh kamu mesti dibangkitkan. Suma, kemudian,
La tunabbi'unna. Sungguh kamu mesti dikhabarkan. Sungguh kamu mesti dikhabarkan. Yang mana sungguh tu, lam tu lah. Yang menambahkan makna mesti, ujung fi'il itu ada nun sabdu. Itu menjadikan menterjemah dia kena letak mesti. Contohnya, la tub'atsunna, sunnah, ada nun sabdu. Itu jadikan makna mesti. Kalau tak ada nun tu, tub'atsu saja, makna biasalah. Engkau dibangkit, kamu dibangkitkan. Bila ada nun sabdu, macam tu, tub'atsunna, ada nun sabdu. Itu kena terjemah dia menekan, letak tambahan mesti. Sungguh kamu mesti dibangkitkan. Macam tu. Ya. Kemudian, depannya begitu juga. La tub'atsunna. Ada nun sabdu tu. Tub'atsunna. Kalau tub'atsu saja, tak ada nun tu, itu makna biasa. Buang makna mesti. Jadi, kamu dikhabarkan. Ya. Yang jadikan mesti tu ingat, nun sabdu tu lah. Kalau ada nun sabdu, diletak lagi lam awal. Awalnya ada lam. Lam itu diberi makna sungguh. Untuk menguatkan perbuatan itu, iaitu menguatkan fi'il. Jadi tengok, bertambah kuat fi'il ini. Sungguh kamu mesti dibangkitkan. Kemudian, sungguh kamu mesti dikhabarkan. Macam tu. Ya. Bima dengan apa yang? Sambung dengan apa yang? Amiltum. Telah kamu kerjakan. Wazalika, dan itu. Alallahi, atas Allah. Yasir, amat mudah. Simak semula. Za'amal ladzina kafaru. Telah menyangka oleh orang-orang yang telah kafir mereka. Allai yub'asu. Bahawa sekali-kali tidak akan mereka dibangkitkan. Ya. Kalau belum datang Rasul. Contohnya. Ya, generasi yang maknanya tidak ada seruan. Ya, seruan agama ni, seruan daripada Rasul tak ada. Itu dikatakan sebagai satu zaman kekosongan. Ya, zaman itu, zaman yang tidak ada Rasul, itu tidak ada satu kesalahan. Ya, buat manusia demikian, yang tidak ada sampai seruan ini. Ya, dia tidak ada salah, tidak ada kesalahan di sisi Allah, sebab dia tak tahu. Ya. Dia punya pahamnya, ya, kita mati habis jadi tanah. Ya, nanti yang hidup, hiduplah. Yang mati, matilah. Macam tu. Ya. Dia tidak ada hal mengenai hari kebangkitan ini, langsung tak tahu. Tak ada siapa yang memberitakan. Tetapi seandainya sudah sampai seruan itu, Rasul dah bagi tahu, ya, dia tidak mempercayainya, itu kena tanggungjawab sendirilah di depan Allah. Ya. Begitulah sangkaan orang-orang kafir, walaupun dah datang Rasul memberitahu, masih menyangka lagi bahawa kita dah mati, tak ada lagi dibangkitkan. Kita mati habis jadi tanah. Ya, janganlah percaya cakap-cakap Rasul tu. Ya, itu adalah dongengan orang-orang dahulu kala. Itu yang dikatakan allai yub'asu. Bahawa sekali-kali tidak akan mereka dibangkitkan. Ini prasangka orang kafir. Ya. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada orang-orang kafir Quraisy masa itu. Bala, ya, bahkan sebenarnya. Wa Rabbi, demi Tuhanku. Kenapa Nabi suruh, Allah menyuruh Nabi gunakan bahasa, ya, qasam atau sumpah. Wa tu makna demi.
nak memberikan tahu sebenar-benarnya. Kalau kamu nak tahu sebenar-benarnya, demi Allah, la tub'atsunna, sungguh kamu mesti dibangkitkan. Kemudian la tunabba'unna, sungguh kamu mesti dikhabarkan bima amiltum, dengan apa yang telah kamu kerjakan. Mana satu hari yang kamu dustakan itu, nanti kamu akan tahu. Demi Allah, kamu nanti akan dibangkitkan semula. Demi Allah, segala apa yang kamu kerjakan, ia pasti akan diberitahu, ia dibentangkan oleh Allah Ta'ala. Itulah hakikatnya. Maknanya Allah punya rakaman itu, ia tidak ada penghujungnya, tidak ada habis. Kalau kita punya rakaman, kita boleh rakam CCTV 24 jam. Satu masa pun kena padamkan. Tukar baru. Supaya dapat masuk yang baru. Penghujungnya ada habis. Tapi Allah Ta'ala punya rakaman, maknanya tak ada penghujungnya. Penghujung tak ada. Sampai 1 tahun habis. Tak. Sentiasa ada. Itu dikatakan dengan apa yang kamu kerjakan. Wa dzalika 'alallahi yasir. Dan itu atas Allah amat mudah. Mudah bagi Allah. Jadi ilmu itu juga yang telah sampai kepada manusia, tapi qalil, sedikit. Contoh dulu rakaman suara. Kemudian dibuat filem. Kemudian adanya CCTV. Adanya internet dan sebagainya. Jadi itu ilmu-ilmu yang Allah berikan cukup sedikit dan terbatas buat manusia. Tetapi Allah punya ilmu, tak dapat kita nak bayangkan. Bagi Allah semuanya itu yasir. Yasir ini mudah. Bagi Allah kita rasa susah. Bagi Allah itu mudah. Baik, sambung lagi. Fa'aminu, maka berimanlah olehmu. Billahi, dengan Allah. Wa rasulihi, dan rasulnya. Wan nur, dan cahaya. Alladzina, yang anzalna, telah kami turunkan. Wallah, dan Allah. Bima, dengan apa yang tak maluna, kamu kerjakan. Khabir, amat mengetahui perkhabaran. Kadang ada terjemah-terjemah yang tak dapat nak membezakan makna khabir dengan makna alim. Khabir diterjemah juga amat mengetahui. Sedangkan alim amat mengetahui. Khabir pun diterjemah amat mengetahui. Jadi tak ada beza. Jadi sebenarnya ada beza khabir ni daripada perkataan khabar. Khabar tu makna perkhabaran. Berita. Jadi sedangkan alim daripada perkataan ilmu, mengetahui. Jadi kita bezakan dalam menterjemah. Dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan, khabir, amat mengetahui perkhabaran. Jadi tak lari daripada mana khabir. Kalau diterjemah sekadar amat mengetahui saja, tak ada bezalah dengan alim. Alim pun amat mengetahui. Jadi khabir ingatkan khabar. Khabar, berita. Cerita. Itu kita sebutkan perkhabaran. Tambahlah amat mengetahui perkhabaran. Kan? Dah dapat membezakan dia. Biasanya mak semula. Fa'aminu billah, maka berimanlah olehmu dengan Allah. Wa rasulihi, dan rasulnya.
wan nur, dan cahaya allazi anzalna, yang telah kami turunkan. Ini bahasa-bahasa macam ni bahasa-bahasa kias, ya. Jadi kias cahaya yang diturunkan tu maknanya Al-Quran. Al-Quran itu diibaratkan, diperumpamakan sebagai cahaya. Ya, cahaya yang menerangi alam ini. Sebab itu jangan diterjemah nur tu bukan-bukan. Ya. Nur ni maksudnya, kiasnya ialah kepada Al-Quran. Jadi suruh beriman dengan Allah dan Rasulnya dan Al-Quran. Itu maksudnya. Al-Quran yang Allah turunkan. Wallah, dan Allah bima ta'maluna khabir. Dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan amat mengetahui perkhabaran. Jadi tidak ada satu berita yang tidak diketahui oleh Allah Ta'ala. Ya, bukan hanya berita yang sudah lepas, sekarang dan juga akan datang. Itu diketahui oleh Allah Ta'ala. Adakah Allah tidak mengetahui apa yang akan berlaku akan datang? Bila berlakunya kiamat, semua Allah tahu. Ya? Itulah sifat khabir Allah Ta'ala. Ya? Baik, sambung lagi ayat yang ke-9. Yauma, pada hari. Yajma'ukum, yajma'ukum, ia kumpulkan akan kamu. Ia kumpulkan akan kamu. Liyaumi, kepada hari. Al-jam'i, berkumpul. Zalika, itu. Yaumu, hari. At-taghabun, terbongkar rahsia. Terbongkar rahsia. Waman, dan barang siapa. Yu'min, ia beriman. Billahi, dengan Allah. Wa ya'mal, dan ia beramal. Solihah, akan amal yang soleh. Yukafir, ia hapuskan. Anhu, darinya. Sayyiatihi, akan kesalahan-kesalahannya. Wa yudkhilhu, dan ia masukkan akannya. Jannatin, kebun-kebun syurga. Tajri, ia mengalir. Min, daripada. Tahtiha, bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Abadan, selama-lamanya. Zalika, itu. Al-fawzu, kejayaan. Al-azim,
yang amat besar. Baik, saya masuk semula. Ayat yang ke-9. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i. Pada hari ia kumpulkan akan kamu kepada hari berkumpul. Jadi yaumil jam'i ini hari berkumpul ni. Salah satu nama yaumul qiyamah, iaitu hari kiamat. Salah satu nama hari kiamat. Yaumun la raiba fi, hari tidak ada keraguan padanya. Itu juga dikatakan hari kiamat. Yaumil jam'i, hari berkumpul, itu dikatakan hari kiamat. Pada hari besok, Allah akan kumpulkan kamu semua kepada satu hari yang dikatakan hari berkumpul. Tanah lapang itu disebut sebagai mahsyar. Mahsyar. Di situlah berhimpunnya manusia-manusia yang sudah mati dulu di dunia. Dihimpunkan semula di situ untuk menempuh satu kehidupan baru. Kehidupan baru yang tidak ada penghujungnya atau disebut ajal. Tidak ada ajal. Di situlah penilaian. Penilaian seseorang untuk ia ke arah mana yang hendak dituju. Ada arah dituju untuk ke syurga, ada arah mereka tuju ke neraka. Hanya dua tempat saja. Sama ada menuju ke syurga atau menuju ke neraka. Itu bergantung kepada kepercayaan yang dipegang waktu di dunia. Kalau berpegang kepada ajaran Rasul, selamat. Tapi kalau dia berpegang kepada hawa nafsu, habislah. Zalika yaumut taghabun, itulah hari taghabun. Ini surah yang kita baca. Yaumut taghabun, yaitu hari terbongkar rahsia. Ini pun namanya hari kiamat, yaumut taghabun. Yaitu satu hari yang mana tak boleh kita nak simpan rahsia lagi. Di dunia macam-macam rahsia kita simpan, kita selindungkan. Di sana besok disebut taghabun, tidak ada yang terlindung, tidak ada yang tersimpan. Itulah hari pendedahan. Segala rahsia akan terbuka. Wa may yu'min billah, dan barang siapa ia beriman dengan Allah waktu di dunia, wa ya'mal solihah, dan ia beramal akan amal soleh waktu di dunia, beriman dan beramal soleh, yukaffir anhu, ia hapuskan darinya, sayiatihi, akan kesalahan-kesalahannya. Hanya amal soleh ini yang kita lakukan, dia boleh menghapuskan banyak kesalahan-kesalahan. Dengan kita menyebutkan istighfar, dengan kita menyebutkan zikir-zikir yang diajar oleh Nabi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Semua itu sebenarnya dapat menghapuskan dosa-dosa. Contoh amal soleh yang lain seperti solat. Solat 5 waktu. Solat 5 waktu juga akan menghapuskan kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa. Contohnya kias yang Nabi tunjukkan kepada umatnya. Kiasan itu dicontohkan tentang solat 5 waktu. Nabi katakan, bagaimana seandainya di depanmu ada sebatang sungai dan kamu mandi di situ 5 kali sehari. Adakah ia meninggalkan daki? Ada tak daki lagi tinggal 5 kali sehari mandi? Kata para sahabat, tidak. Begitulah gugurnya dosa-dosa. Dengan solat 5 waktu tadi, boleh menghapuskan dosa-dosa atau kesalahan-kesalahan. Itu dikatakan amal soleh ni.
ya, banyak menghapuskan kesalahan-kesalahan. Jadi pada hari Taghabun besok, hari pendedahan itu, yang mana Allah sudah gugurkan, ya, kesalahan-kesalahan itu tidak terdedah lah. Mana ya, tidak terdedah. Kerana apa? Sudah, ya, terhapus oleh amal soleh yang dilakukan. Ya. Itu kelebihan ya, beramal soleh. Wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan ia masukkan akannya ke kebun-kebun syurga yang mengalir daripada bawahnya al-anhar oleh sungai-sungai. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Bayangkanlah macam mana indahnya ya, rumah ataupun mahligai ya, yang terletak ya, berdepan dengan ya, sungai yang mengalir ya. Kemudian kekal ya, di dalam mahligai itu ya, di dalam syurga itu. Itulah balasan ya, Allah Ta'ala berikan kepada mereka yang dulu di dunia ia beramal soleh ya. Jadi rumah-rumah kita pun kat dunia ni, kalau kita boleh ya, dapatkan berhadapan dengan laut, berhadapan dengan tasik, berhadapan dengan sungai, ya, kan cantik. Kalau tak ada pun, ya, berhadapan dengan padang golf pun, dah cantik dah. Ya, buka pintu, tengok padang golf. Itu pun dah seronok dah. Ya, rasa mata sejuk memandang. Ya, itu di dunia. Ya. Di akhirat, itu. Macam mana keindahan Allah terangkan, selalu mesti ada iringan tajri min tahtihal anhar. Ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Mana keindahan syurga ni. Ya, ada sungai yang mengalir. Ya, menjadikan sungai apa istana itu atau mahligai itu adalah cantik, ya, indah. Macam tu ya. Dan kekal pula. Ya, khalidina fiha abada. Orang-orang yang kekal di dalamnya, tidak pernah rasa kesunyian, kesedihan, rasa penat, lelah. Kawan-kawan semuanya ya, memberikan ucapan salam setiap jumpa dengan senyuman. Ya, tak ada rasa perasaan ya, iri hati, kecewa, tak ada. Ya, mengeluh pun tak ada. Itulah yang dikatakan abadan. Selama-lamanya macam itulah ahli syurga. Zalikal fawzul azim. Itulah kejayaan yang besar. Sesiapa yang ya, dapat terlepas daripada api neraka, ya, artinya itu satu kejayaan yang besar. Sebab Allah akan masukkan dia ke jannat, ya, ke syurga. Ayat yang ke-10 ya. Wallazina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka. Bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Ulaika, orang-orang itu, ashabun nar, penghuni neraka. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Wa bisa, dan seburuk-buruk. Al-masir, tempat kembali. Tempat kembali. Semak semula. Wallazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka. Wa kazzabu bi ayatina, dan telah mendustakan mereka akan ayat-ayat kami. Di sini khusus ayat-ayat di sini ialah Al-Quran. Jadi orang-orang yang kafir, ya, kafir kepada Allah, kafir kepada Rasul, ya, mendustakan lagi ayat-ayat Al-Quran, ya. Ini memang tak boleh nak cakap apalah.
Memang dah tentu dah kedudukannya Allah berikan ulaika ashabun nar. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Kekal dalam neraka. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali. Ya, neraka ini satu tempat yang dikatakan azab, yang tak dapat dikatakan. Ya, tak ada azab yang seteruk azab di akhirat. Ya, azab yang paling teruk sekali, iaitu dalam neraka Jahannam. Ya, yang mana penghuninya tidak mati. Kalau di dunia orang dibakar, ya, habis mati. Ya, tapi di akhirat, ya, neraka membakar. Orang yang dibakar tak mati. Ya, bayangkan, ya, macam mana azabnya kerana tak mati. Ya. Baik. Kita sambung lagi ayat yang ke-11. Ma asobah. Ma di sini ada illa, diselangi oleh illa. Ma asobah min musibatin illa. Jadi illa tu, jadi kalau ma ada illa ni makna tidak. Tidak. Asobah telah menimpa ia. Min daripada musibatin. Satu musibah. Illa melainkan. Biiznillah, dengan izin Allah. Waman, dan barang siapa. Yu'min, ia beriman. Billahi, dengan Allah. Yahdi, ia pimpin. Qalbahu, akan hatinya. Wallah, dan Allah. Bikulli syai'in, bikulli dengan tiap-tiap. Syai'in, sesuatu. Alim, amat mengetahui. Baik, saya mak semula. Ma asabah min musibatin illa biiznillah. Tidak telah menimpa ia daripada satu musibah, melainkan dengan izin Allah. Ya. Diterangkan, ya, mengikut, ya, ulama-ulama tafsir ni. Ayat ini memberi satu kelegaan, ketenangan kepada jiwa yang beriman. Sebab Allah dah katakan, satu musibah takkan mengenai, ya, melainkan dengan izin Allah. Artinya sesuatu, takdir yang mengenai, yang menimpa kita. Ya, maka sesuatu yang, ya, diizinkan oleh Allah. Ya, jadi orang mukmin, ya, perlu, ya, redha. Ya, redha dengan takdir, ya, yang menimpa kepadanya. Ya. Jadi, ya, ayat ini memberi satu ketenangan supaya kita tahu kalau tidak diizinkan Allah, ya, ia tidak akan berlaku. Ya, itu adalah dengan izin Allah. Jadi dari hal, ya, takdir ini, ya, kita, ya, memanglah kita elakkan. Ya, jangan kita, maknanya ibarat api itu panas, ya, kita, ya, cucuhkan kita punya jari pada api tadi, dan kita kata begini, alah, kalau ditakdirkan terbakar, terbakarlah jari aku. Ya, masuk dalam api. Ya, jawabnya, jari kita terbakar. Sebab apa? Takdir api itu membakar. Ya, jadi kita masukkan jari kita pada api itu, api, ya, jari kita pun terbakar. Adakah ini, ya, dikatakan, ya,
dengan izin Allah. Ini kesalahan sendiri. Ya. Jadi musibah sesuatu yang kita elakkan dia. Tapi berlaku. Berlaku juga. Kita dah elakkan. Tapi berlaku juga. Kita dah berdoa. Ya, tetapi terkena juga kepada kita. Itu barulah biiznillah. Dengan izin Allah. Kalau kita saja menempah, oh ini duri ni tak apa, kita pijak pun tak apa. Kalau ditakdirkan tercucuklah. Maka tercucuklah jari kita minta tapak kaki, contohnya. Ya, kita pun mengadu, ya, mengeluh. Nah, itu jangan salahkan Allah. Kita menempah takdir. Kita tahu Allah takdirkan surga. Allah takdirkan neraka. Allah bagi kita akal. Mana nak pilih? Engkau nak pilih jalan surga ke nak pilih jalan neraka? Maka akal kata, aku nak pilih jalan surga. Padahal takdir kita ialah neraka. Tapi akal kita kita melawan, kita nak jalan surga. Ya, maka takdir neraka itu tidak berlaku kepada kita. Ya, Allah pun masukkanlah ke syurga. Tapi kalau seandainya dia ditakdirkan ahli syurga sekalipun, ditakdirnya lahir ahli syurga, tapi amalnya amal-amal neraka, ya, maka takdir ahli syurganya terbatal. Dia akan masuk neraka. Ini kena faham tentang hal takdir ini. Ya. Jadi yang dimaksudkan di sini ialah sesuatu musibah. Musibah tu kita dah berdoa, jauhkan daripada musibah. Ya, kita elakkan daripada musibah. Ya. Macam-macamlah SOP kita buat. Ya, dengan rapi. Tapi terkena juga, misal kata. Itu namanya biiznillah. Dengan izin Allah kita dah berusaha. Ya. Samalah istilah, ya, tawakal juga. Kita dah bertawakal. Tapi benda tu terjadi juga. Ini kita kena redalah. Baru kita ingat ayat ni. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Kita ingatkan ayat ni, lega kita. Ya, Allah tahu apa yang berlaku. Ya, ada hikmahnya. Ya. Sebabnya ini adalah dengan izin Allah. Kalau tak dengan izin Allah tak terjadi begini. Ya. Ini izin Allah. Itu dikatakan ma asaba min musibatin illa biiznillah. Wa may yu'min billahi, dan barang siapa ia beriman dengan Allah, yahdi qalbahu, ia pimpin akan hatinya. Bagi orang yang beriman, ya, bila terkena dengan takdir tadi, ya, sesuatu takdir mengenainya, ya, atau musibah mengenainya, hatinya terpimpin kepadanya untuk sabar, untuk menerima, ya, kenyataan, ya, jadi sabar apa yang tertimpa ke atasnya. Ya. Macam Nabi siapa? Nabi Ayub. Cerita Nabi Ayub macam mana? Musibah yang menimpa kat dirinya. Bertahun-tahun dia sakit menderita sampai kekayaannya hilang. Anak isterinya keluar daripada sisinya. Tapi, ya, kerana jiwa hatinya dia terpimpin, dia sabar, ya, menghadapi musibah itu. Akhirnya Allah kembalikan lebih daripada yang hilang. Harta yang hilang bertambah lagi atau lebih lagi daripada yang ada. Itu kerana apa? Hatinya terpimpin dengan takdir Tuhan. Dia percaya. Wallahu bi kulli syai'in alim, dan Allah dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Ya. Baik, satu lagi, ya. Wa ati'ullah, dan taatlah olehmu akan Allah. Dan taatlah olehmu akan Allah. Wa ati'ur rasul, dan taatlah olehmu akan Rasul. Fa'in, maka jika tawallaitum, telah berpaling kamu, fainnallaha, maka fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain.
Alallahi ala rasulina, atas rasul kami, ala rasulina, atas rasul kami, balagul mubin, penyampai yang terang. Baik, saya masuk mula. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Dan taatlah olehmu akan Allah dan taatlah olehmu akan Rasul. Ya. Oleh kerana perkataan taat ni ada dua. Satu taat Allah, satu taat Rasul. Sedangkan Rasul itu adalah makhluk, manusia. Tapi oleh kerana perintah dari Allah, kita boleh mentaati makhluk yang bernama Rasul, ya, maka wajib kita mentaatinya. Sedangkan kita sebenarnya tidak boleh mentaati, ya, kepada makhluk, ya. Tapi oleh kerana perintah itu daripada Allah, ya, makhluk itu berupa Rasul, maka wajib kita taati. Fa in tawallaitum, maka jika telah berpaling kamu, berpaling daripada ketaatan, fa inna ma'ala rasulinal balagul mubin, maka sesungguhnya tidak lain atas Rasul kami penyampai yang terang. Maksudnya Rasul tugasnya hanya menyampaikan. Ya, kamu tak nak taat, kamu kufur, itu jalan kamu. Kamu tanggunglah sendiri. Ya, dan bertanggungjawablah di depan Allah. Rasul sudah sampaikan. Itulah sifat Rasul yang dikatakan tabligh. Tabligh itu adalah bersifat menyampaikan. Dia tidak menyembunyikan. Rasul tidak menyembunyikan. Al-Quran ni 30 juzuk ni, satu pun tidak disembunyikan oleh Rasul, walaupun terkait dengan keluarga, dengan peribadi, dengan keluarga, ya, terpaksa didedahkan juga. Ya, kerana apa? Itu wahyu, bukan, ya, ciptaan Nabi. Kalau ciptaan Nabi, Nabi dah sorokkanlah berkaitan dengan, ya, apa ni, huru-hara sedikit tentang keluarga, ya. Jadi kerana ia wahyu, Nabi tetap dedahkan dia. Itu dikatakan Rasul bersifat tabligh. Dia tidak menyembunyikan, dia menyampaikan, ya. Jadi sekadar itu dulu kita punya kuliah sampai situ. Kalau ada pertanyaan selepas ni, dipersilakan, ya. Baca